Assalamualaikum dan salam Negaraku Satu Malaysia. Razalapan bersama saya Syahril Sarapudin dan saya Farhatul Syati Osman berikut paparan utama edisi Selasa 21 Mac. Lima, pintu masuk pasaran industri pertahanan terbesar dunia. Polis Perak tolak permohonan debat Nazri Mahathir. Ancaman tradisional dan bukan tradisional melangkaui sempadan rantau menyebabkan kos pertahanan dan keselamatan kian meningkat. Berucap merasmikan pameran aero angkasa dan maritim antarabangsa Langkawi 517, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata situasi tersebut tidak dapat dielak oleh mana-mana negara dalam mempertahankan kedaulatan masing-masing. Further, the role of the defence industry Is also changing dramatically as new and changing threats require further research and development, increasing the overall cost of pricing of defense products and services. We need to equip our fighting men with the capabilities required to face modern warfare, both. Symmetrical and asymmetrical, and Lima 17 brings together major aerospace and maritime firms from around the world to demonstrate their state of the art static and aero displays and cutting edge technologies. Menyedari hakikat itu, Malaysia memberi penekanan kepada sektor pertahanan dan keselamatan dengan peruntukan keseluruhan berjumlah RM26 bilion ringgit di bawah rancangan Malaysia ke-11. Ia meliputi aspek penguatkuasaan. Perbelanjaan pertahanan dijangka terus meningkat selaras pelan memoden dan naik taraf aset sedia ada yang dimiliki pasukan ketenteraan negara. Pameran lima sebagai pintu masuk kepada pasaran industri maritim dan eroakasa terbesar di dunia akan terus kekal sebagai acara utama dalam kalender global. Justru Perdana Menteri mahu elemen inovatif yang diterapkan dalam pameran berkenaan diperkasa bagi meningkatkan penglibatan agensi-agensi berkaitan. 520 syarikat dari 35 negara menyertai Lima 2017 dengan Rusia sebagai pempamer terbesar disusuli Amerika Syarikat, Jerman dan United Kingdom. Penganjuran kali ini juga menyaksikan penampilan aset pertahanan paling banyak dengan 55 kapal dan bot bagi segmen maritim sementara 106 pesawat komersial dan perang pada segmen aeroangkasa. Jumlah delegasi pertahanan dan keselamatan juga mencatat pertambahan signifikan kepada Orang. By the week's end, we estimate that more than 40,000 trade visitors will have walked through the exhibition halls, and this is a testament to Lima's ability to generate business and public interest. Lima juga meletakkan Langkawi dan Malaysia sebagai hub mesyuarat dan konvensyen bagi sektor berkaitan. Edisi ke-14 pameran itu mengumpul lebih 55% daripada 100 syarikat ternama dunia. What is important not only based on uh, NATO standard. I think we should have ASEAN standard because uh, we have bigger market space, I reckon. and uh, i would like to uh, urge that asean member countries should collaborate together in translating asean defense industry collaboration and uh, because the total um, revenue for this industry will be uh, amounting to about 100 billion us in uh, 2013 then malaysia has to take the opportunity to pass, participate in the uh, industry collaboration. Hari ini kita cukup gembira dapat lihat bahawa persembahan lima di Langkawi ini cukup berjaya. Uh, penyertaan lebih daripada 36 buah negara dan lebih daripada 550 uh, booth yang dapat kita pamerkan di Langkawi di sini. Saya yakin uh, ini satu kejayaan besar di mana oh, Uh, dunia luar begitu yakin pada pembangunan industri aviation dan juga maritime negara kita. Jelas uh, jelas dan nyata kita lihat uh, kerana fusion of this technology uh, akan membawa satu yang baik dan uh, kita anggapkan Lima ini tempat pertemuan tempat pertemuan di rantau ini untuk membolehkan industri timur dan barat uh, difuskan dekat sini dan uh, pemamir dapat menengahkan produk-produk uh, mereka We from South Africa and from the African continent would like always to attend. We keep track of what is happening in, in the Asian uh, countries. We would also like to, to benchmark with what is happening in the, in the Asian countries. And we are fortunate to be here this year again and uh, looking forward to a very interesting uh, Lima 17 with a lot of new technology and a, a, a big increase in uh, members taking part in the exhibition. Um, new Zealand and Malaysia have worked very close for many years on uh, many different areas of uh, defence. It's uh, great to be back here to support Malaysia and meet your new Chief of Air Force as well. Uh, this is my second Lima um, and I think we're pulling it off wonderfully again. The uh, i'm always impressed by the coordination that goes into it and the amount of people that show up here. so i think it's going to be another wonderful time. unfortunately, only here for a couple of days, so it's all too short to enjoy Langkawi as such. but i think it's good. so um, we certainly like being here and like being part of it. it's a wonderful thank you very much. we expected to see a lot of things, especially the uh, unarmed aircraft vehicle. we're interested in that. we're interested in the jets. we're also interested in the parts. Mencemaskan dan penuh dramatik kecanggihan dan keupayaan aset perairan ditunjulkan pada pertunjukan segmen maritim yang dilancarkan serentak hari ini. Penglibatan syarikat asing meningkat sebanyak 40% berbanding edisi terdahulu dengan Rusia menghantar delegasi terbesar disusuli Amerika Syarikat. Bertempat di Resort Wolangkawi, gimmick perasmian segmen maritim menampilkan keunikan tersendiri dengan demonstrasi pasukan elit tentera laut diraja Malaysia TLTM yang dikenali sebagai pasukan khas laut. Ia bagi mempertontonkan kepada umum senario operasi menyelamat yang sebenar. Terus dipamerkan aset-aset yang dimiliki pasukan penguatkuasaan dan keselamatan seperti agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM dan negara peserta yang lain. Baik selepas merasmikan 5.17, Perdana Menteri meluangkan masa lebih sejam meninjau pameran di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC. 5.17 mengetengahkan 550 pempamer dari 36 negara sebagai penyertaan paling ramai dalam sejarah penganjurannya. Penglibatan syarikat asing meningkat sebanyak 40% berbanding edisi terdahulu dengan Rusia menghantar delegasi terbesar disusuli Amerika Syarikat, Jerman dan United Kingdom. Perdana Menteri melawat hampir ke seluruh pelusuk ruang pameran dan diberikan taklimat berhubung teknologi dan aset yang ditawarkan antaranya Nadi, Sapura, Korean Aerospace Industry KAI, China Aerospace Longmark International Elite dan Pavilion Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri serta Kementerian Pengangkutan. Beliau diiringi Menteri Besar Kedah Datuk Seri Ahmad Bashah Mat Hanipah. Dijangka lebih 40,000 pelawat perdagangan akan mengunjungi pameran ini sebelum dibuka kepada pelawat awam pada 24 dan 25 Mac nanti. Antara lain Datuk Seri Najib menyaksikan pemeteraian memorandum persefahaman antara Majlis Amanah Rakyat MARA dan General Electric International Malaysia GE. MOU ditandatangani Ketua Pengarah MARA Datuk Ibrahim Ahmad sementara GE diwakili Ketua Pegawai Operasinya Azli Muhammad. Perjanjian berkaitan kolaborasi membangunkan tenaga, penyediaan latihan dan kemahiran industri pertahanan yang semakin berkembang pesat. Jadi kita membangun pesanan GE ini kita nak bangunkan dari segi keupayaan the capacity dan capability, capability building di kalangan uh, human capital kita atau uh, produk-produk mara melalui uh, sistem pendidikan kita. Jadi so, mereka boleh menjadi pakar-pakar uh, dalam bidang uh, pengeluaran yang berasalkan teknologi tinggi. Dalam perbincangan itu, Menteri Pertahanan Datuk Sri Hishamuddin Tun Hussein tidak mahu semua pihak yang terlibat dalam penganjuran 517 cepat berpuas hati, meski hari pertama edisi ke-14 acara Dewi Tahunan itu berlangsung dengan lancar. Beliau bagaimanapun menyifatkan sambutan luar biasa yang diterima 517 sebagai cerminan kepada kedudukan strategik negara di rantau yang kini menjadi perhatian dunia. saya tak tak boleh minta lebih daripada apa yang kita lihat tadi. Sambutan yang cukup luar biasa. Dan uh, saya tengok rata-rata uh, feedback yang kita terima. Uh, mereka yang dah hadir uh, cukup puas hati. Tapi ni hari pertama. Jadi banyak lagi benda yang uh, perlu kita lakukan. Yang paling penting bukan saja aset yang ada ni, tetapi bilateral kita, Perjumpaan-perjumpaan dengan menteri-menteri yang hadir perbincangan geopolitik uh, di rantau ini Datuk Seri Syahmuddin turut mengulas memorandum perjanjian persefahaman MOU antara Malaysia dan China berkaitan pertahanan yang termeterai ketika kunjungan Perdana Menteri ke Beijing November tahun lalu MOU ni bukan kita buat-buat uh, banyak uh, kerja yang terpaksa kita lakukan sebelum kepada lima ni supaya MOU ni dapat ditandatangani di sini jadi banyak benda yang telah kita lakukan the groundwork ya. Dan uh, kita tunjukkan di sinilah Lima. Dan saya yang saya cukup bangga uh, apa yang kita akan tanda tangani dengan uh, pihak China. Grupakai uh, dengan dua kapal yang uh, diumumkan masa lawatan Perdana Menteri ke Beijing baru-baru ini. KM Pekan aset terbaru milik APMM juga membuat penampilan sulungnya pada 5 17. Berupaya meluncur dengan kelajuan 20 knot dan dilengkapi tapak pendaratan helikopter, aset laut itu bakal digunakan dalam operasi lebih komprehensif di Laut China Selatan dan pantai timur Sabah. KM Pekan sebuah kapal peronda luar pesisir OPC adalah pemberian kerajaan Jepun bersempena ulang tahun ke-60 Hubungan dua hala Kuala Lumpur-Tokyo. Ia bertolak dari Jepun awal bulan ini dan tiba di perairan negara 14 Mac lepas. Kapal yang dikenali sebagai JCGPL-03 Arimo sebelum ini telah diubah suai mengikut spesifikasi Malaysia. Kos pengubah suainya yang mencecah RM30 juta ringgit termasuk satu lagi kapal jenis sama yang akan diterima Mei ini ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan Jepun. Dengan kapasiti 50 kru, kapal ini sesuai digunakan dalam operasi rondaan di laut dengan tempoh maksimum 30 hari. Jepun melihat Malaysia sebagai rakan strategik yang penting dalam membantras barang ancaman di perairan Laut China Selatan dan Malaysia pula berhasrat menempatkan KM Pekan di Maritim Malaysia Wilayah Timur Kuantan. Sama versi dengan ini, kita ada lagi 4 biji. Eh? 4 biji, 4 biji yang insyaAllah boleh disiapkan pada tahun ini. So yang paling penting sekarang ini ialah Uh, kapal ini boleh digunakan untuk uh, laut yang lebih luas terutamanya laut China Selatan untuk tujuan-tujuan uh, uh, penguatkuasaan. Dalam hal itu, anggota APMM juga telah menerima latihan dan pendedahan mengendalikan kapal ini. Uh, kita menghantar lebih kurang 35 kru. Jadi dalam uh, tempoh tersebut, uh, mereka bukan saja belajar semasa di Jepun tetapi juga semasa kapal berlayar balik. So semasa kapal berlayar balik, mereka mempunyai masa dan waktu lebih kurang 10 hari di laut uh, dan semasa di Jepun mereka telah berada di sana lebih kurang sebulan. So jadi tempoh masa ini uh, telah digunakan dengan sebaik mungkin uh, Memandangkan mereka-mereka ini juga yang telah kita pilih mempunyai pengalaman mempunyai latar belakang yang mampu mengendalikan jentera-jentera yang sedia ada. Majlis Perasmian KM Pekan oleh Perdana Menteri berlangsung di Jeti Resort World Langkawi. Baik, kita beralih ke perkembangan lain. Polis Perak menolak permohonan penganjur debat antara Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz dengan Tun Dr. Mahathir Muhammad yang dijadualkan Sabtu ini. Pemangku Ketua Polis Perak Datuk Hasnan Hassan berkata permohonan tersebut ditolak setelah mengambil kira faktor keselamatan, ketenteraman awam, pelindungan hak dan kebebasan orang ramai. Menerusi satu kenyataan, Datuk Hasnan berkata permohonan debat diterima oleh Ketua Polis Daerah Kuala Kansar, ACP Ahmad Termizi Abdul Haq daripada seorang wakil penganjur dari kumpulan media Karangkraf pada tiga petang semalam. Antara faktor lain menyebabkan permohonan itu ditolak ialah kelewatan mengemukakan borang pemberitahuan seperti yang dinyatakan di bawah Seksyen 9-1 Akta Perimpunan Aman Uh, mengikut seksyen itu pemberitahuan kepada ketua polis daerah perlu dibuat dalam masa 10 hari sebelum debat diadakan selain itu lokasi debat uh, iaitu MRSM Sultan Azlan Shah Kuala Kangsar adalah kawasan sekolah dan ia tempat larangan dalam seksyen 3 APA 2012 polis juga telah menerima 8 bantahan secara bertulis daripada orang awam dan penduduk di sekitar kawasan MRSM terbabit yang bimbang dengan keselamatan diri serta keluarga Datuk Aslam memberi amaran tindakan tegas akan diambil mengikut undang-undang sekiranya debat itu diteruskan. Ditanya mengenai keputusan polis Perak itu Datuk Seri Nazri berkata beliau tetap akan hadir pada tarikh dan lokasi yang telah dirancang. Pada masa sama berharap Tun Dr Mahathir Muhammad juga berbuat demikian. Saya dah bercakap dengan apa ni tadi dengan timbalan uh, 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 menteri. Jadi uh, dia akan cek tengoklah uh, apa yang uh, menyebabkan polis sampai menolak kita. Jadi saya merasa heranlah mengapa uh, polis mengambil Uh, tindakan ini ya yeah? saya uh, i'm disturbed i'm very much disturbed and i'm disappointed betul yeah? Sri mungkin sesorang pihak dia saya tak tahu saya, saya tak tahu siapa uh, tapi siapa NGO ni I don't understand what's so important about this NGO ini kawasan saya saya ahli parlimen situ I'm the member of parliament there for 22 years saya tidak fikirlah nak uh, berlaku pergaduhan apa malah bila saya kata pengundi saya datang, saya percaya pengundi saya akan memastikan tidak ada perkara yang tidak ingin akan berlaku. Beliau yang kecewa dengan keputusan itu turut memaklumkan telah mendapat kebenaran untuk mengadakan debat berkenaan di MRSM Sultan Azlan Shah Kuala Kansar. Sebuah rumah kedai yang dijadikan restoran dan menjadi tumpuan pengunjung pada setiap malam di Jalan Nagasari berhampiran Bukit Bintang di Kuala Lumpur musnah dalam satu kebakaran. Menurut penolong pengarah operasi bomba Kuala Lumpur, Ruhisa Haris, pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian itu pada 1.46 tengah hari dan tiba di lokasi kira-kira 15 minit. Kemudian, 24 anggota dari Balai Bomba Hang Tuah, Kudu dan KLCC dihantar ke lokasi kejadian dan tiba ketika api sedang marak. Cuaca panas menyebabkan api merebak dengan cepat dan memusnahkan hampir keseluruhan bangunan rumah kedai ini. Kebakaran dapat dikawal setengah jam kemudian sebelum dipadamkan sepenuhnya pada 3.13 minit petang. Ketika kejadian, tiada pelanggan di rumah kedai ini dan punca kebakaran dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Industri perubatan negara masih kekurangan doktor dengan nisbah terkini seorang doktor bagi 656 pesakit. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya berkata antara faktor penyumbang ialah pertambahan bilangan penduduk, peningkatan beban penyakit, jangkaan rakyat yang tinggi terhadap penjagaan kesihatan dan peningkatan penggunaan perkhidmatan kesihatan. Kita bukan baru lah, dah kita mula dulu, sekarang kita dah tambah lagi hospital itu yang ada full paying patient dia panggil, FPP, full paying patient, di mana pesakit boleh pilih pakar dia, dan dia mendapat khidmatan daripada pakar ini dan dia bayar semua bayar semua kos-kos dan sebahagian daripada pendapatan ini diberi kepada pakar-pakar itu Beliau menjawab soalan tambahan Wakil Sipitang, Datuk Sapawi Ahmad Wasali. Justru penambahan bilangan doktor itu penting lebih-lebih lagi setelah mendapat pengiktirafan antarabangsa. Antaranya majalah International Living yang mengiktiraf sistem penjagaan kesihatan Malaysia sebagai antara yang terbaik di dunia berbanding 24 negara lain selama 3 tahun berturut-turut. Begitu juga kajian penyelidikan Sri Lanka yang diterbitkan World Innovation Summit for Health di Doha turut memberikan mendapatkan pengiktirafan sama. Ke arah menangani masalah berkaitan dadah secara holistik dan komprehensif, Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK akan merangka pelan strategik dasar dadah negara. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata, dasar itu kelak bakal menjadi rujukan dan panduan utama dalam usaha memerangi dadah di negara ini. Jemaah Menteri dalam mesyuarat pada 10 Mac 2017 telah bersetuju dengan dasar dadah negara sebagai sumber rujukan dan panduan utama dalam usaha memerangi dadah bagi semua peringkat pelaksanaan di seluruh negara. Dasar ini mempunyai lima teras utama iaitu teras pencegahan, teras rawatan dan pemulihan, teras penguatkuasaan, teras pengurangan kemudaratan dan teras kerjasama antarabangsa. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Kulim Bandar Baharu, Datuk Abdul Aziz Sheikh Fazir. Berdasarkan statistik terkini AADK sehingga September tahun lepas, seramai 30,846 penagih dadah telah ditangkap berbanding 26,626 penagih pada tahun sebelumnya. Berkuat kuasa serta merta, semua wakil media tidak lagi dibenarkan berkumpul di luar ruang legar Dewan Persidangan atau Lobi Parlimen. Ketetapan itu dibuat yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia. Tindakan itu mengambil kira aduan diterima daripada ahli parlimen yang mensahirkan rasa kurang senang dengan tindakan pihak media menyerbu mereka untuk mendapatkan komen berkenaan sesuatu isu. Saya telah membuat ketetapan bahawa wakil media masa yang hadir di Parlemen hendaklah membuat liputan sisi mesyuarat Majlis Dewan Rakyat atau sidang akbar oleh ahli-ahli Parlemen hanya yang di, hanya di tempat yang telah disediakan, yaitu di pusat media berkuat kuasa serta merta ataupun mereka duduk di press gallery. Beliau menjelaskan perkara itu sebelum sesi penggulungan usul titah diraja bermula. Keputusan dibuat mengikut peraturan mesyuarat 94, peraturan-peraturan Majlis Dewan Rakyat. Dengan itu, pergerakan petugas media kini dihadkan kepada bilik media, manakala ahli parlimen yang mahu memberi kenyataan perlu ke bilik berkenaan. Jatuh seri antara 12 lelaki dituduh merusuh. Paharanya sempurna. 1,367 ekor tenakan unggas dan 627 biji telur dimusnahkan semalam dalam usaha mengawal wabak selsema burung H5N1 di Kelantan. Bagaimanapun menurut Jabatan Perkhidmatan Veterinar, tiada lokasi baru disahkan positif H5N1. Ini bermakna lokasi positif virus itu masih 28 membabitkan enam jajahan. 14 daripada lokasi itu di jajahan Kota Baru, 6 di Pasir Mas, masing-masing 3 di Tumpat dan Pasir Putih dan setiap satu lokasi di Tanah Merah dan Bacok. Ternakan ungkas yang dilupuskan tidak bermaksud ia berpenyakit, sebaliknya sebagai langkah kawalan untuk mengekang virus H5N1 daripada merebak. Sehingga semalam 34,520 ekor ternakan dan hampir 14,000 biji telur telah dimusnahkan. Kerajaan PAS, Kerajaan PAS Kelantan mengaku membuat silap dalam perjanjian projek pembangunan lembah sirih apabila tujuh projek yang dijanjikan pemaju tidak dilaksanakan. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amar Ni Abdullah memberitahu perkara itu dalam sidang Dewan Undangan Negeri di Kota Baru. ada kesilapan di dalam kerajaan dan juga ada kesilapan di dalam pemaju kita tak boleh salah-salah. Semua benda ni benar-benar lepas selesai. Jadi untuk membetulkan keadaan itulah maka hasil jawapan dan persetujuan yang baru. Lembah Siri adalah projek pembangunan kawasan baru yang dilaksanakan selepas kerajaan negeri menyerahkan 400 hektar tanah kepada pemaju dengan bayaran premium sejuta ringgit. Sebagai timbal balas, syarikat itu berjanji membina sebuah masjid bernilai 20 juta ringgit, jambatan penghubung Kampung Cina, Kota Baru dengan Palikbang bernilai 150 juta ringgit serta jambatan berkembar bersebelahan Jambatan Sultan Yahya Petra bernilai 160 juta ringgit. Turut dijanjikan sebuah stadium tertutup wanita membabitkan kos 25 juta ringgit dan memasukkan wang ke dalam tabung perumahan sebanyak 15 juta ringgit. Namun sehingga hari ini kesemua janji tersebut tidak dilaksana walaupun tempoh yang diberikan telah tamat. Merujuk perkara tersebut ADUN Kok Lanas Datuk Mat Alwi Che Ahmad berkata, kerajaan Pas Kelantan perlu lebih berhati-hati sebelum memeterai sebarang perjanjian dengan pihak swasta. Dalam dalam nak menerima cadangan pembangunan daripada pihak swasta. Sebab pihak swasta uh, mereka profit making. Dia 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 buat tu nak nak untung kajian negeri nak cari untung untuk rakyat. Ha, macam supermarket lulu yang disebut tadi. Tak tahu ke mana lagi supermarket lulu ni. Ha, baru dengar cerita je. Janganlah kerana khayal jadi macam itu. Datuk Mat Alwi ditemui media di luar Dewan Sidang Dun Kelantan di Kota Baru. Seorang ahli perniagaan bergelar Datuk Seri bersama-sama 11 lagi individu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Georgetown atas tuduhan merusuh di sebuah pusat hiburan Sabtu lalu. Kesemua tertuduh dan beberapa individu yang masih bebas dituduh melakukan kesalahan itu di sebuah pusat hiburan di Jalan Burma pada 3.58 pagi 18 Mac lalu. Tuduhan dibacakan di hadapan majistret Muhammad Amin Syahul Hamid mengikut Seksyen 147 Kanun Keseksaan. Sambil kesalahan boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Kesemua tertuduh dibebaskan dengan ikat jamin RM3000 setiap seorang. Sebutan semula kes ditetapkan pada 5 Mei. Bekas ketua DAP bahagian Teluk Intan, Hiu Kuan Yau direman 4 hari mulai hari ini bagi membantu siasatan kes menghina Perdana Menteri menerusi laman sosial. Perintah reman dikeluarkan selepas Magistrate Ahmad Farid Ahmad Kamal kes disiasat mengikut Seksyen 233 1 A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Kuan Yau, 46 tahun yang turut dikenali dengan gelaran Superman tiba di Mahkamah Magistrate Kulai kira-kira 8.20 pagi tadi. Semalam Kuan Yau ditahan polis di bangunan kompleks Tun Abdul Razak Komtar, Pulau Pinang kira-kira satu tengah hari susulan satu laporan polis yang dibuat ke atasnya di Kulai 16 Mac lalu. Polis turut merampas sebuah telefon bimbit dipercayai digunakan untuk menghina Perdana Menteri di Facebook pada 13 Mac lalu. Malaysia berada di kedudukan kedua di Asia dan ke-19 di dunia dari segi perlindungan harta intelek terbaik dalam indeks IP antarabangsa Dewan Perniagaan Amerika Syarikat. Indeks ini menilai kadar perlindungan IP dalam 45 ekonomi-ekonomi global yang mewakili sekitar 90% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK dunia. Presiden Persatuan Harta Intelek ASEAN, ASEAN IP, Chiu Pai Kiat dalam kenyataannya memuji komitmen berterusan Malaysia bagi menambah baik persekitaran IP untuk memastikan ia kekal kompetitif di peringkat serantau dan global. Beliau yakin pelindungan hak IP dan inovasi antara faktor yang menjadikan Malaysia lebih menarik di mata pelabur asing. ASEAN IPA katanya akan terus bekerjasama dengan kerajaan Malaysia dalam menggalakkan persekitaran IP yang lebih kondusif, mampan dan berkualiti. Cadangan pembukaan hak pengedaran syarikat e-dagang terbesar China, Alibaba Group Holding Limited di um, Malaysia akan melonjakkan lagi pembangunan sektor e-dagang negara. Ketua Pegawai Eksekutif Lazada Malaysia, Hans Peter Russell yakin hak itu akan sekaligus melengkapkan ekosistem e-dagang di negara ini. We're very fortunate to have uh, an investor like Alibaba that really is the most experienced e-commerce platform globally and has the, the, the biggest knowledge pool and, and some of the smartest people in the industry. And learning from them, obviously, is something that we're very happy that we can do that. Pembukaan hak pengedaran Alibaba ini dijangka diumumkan esok oleh pengasasnya Jack Ma dan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada majlis pelancaran zon perdagangan bebas digital pertama dunia DFTZ. Datuk Seri Najib turut melantik Jack Ma sebagai penasihat ekonomi digital negara ketika mengadakan lawatan rasmi ke China pada November tahun lalu. Dalam sidang media sama, Russel berkata, Lazada Malaysia yakin dapat mengekalkan momentum pertumbuhan jualan tiga angka tahun ini. Bagi 2016, pertumbuhan jualan Lazada Malaysia direkodkan sebanyak 100% mengatasi prestasi jualan Lazada Singapura. So we believe that we will have the same growth or even accelerate further this year. Um, Q1 is already, uh, you know, slightly stronger than, than Q4 last year. And this is something that we were very excited about. Pasaran e-dagang Malaysia katanya berkembang pesat disokong perkhidmatan logistik dan syarikat-syarikat kuria tempatan dan asing yang cekap. Datuk Seri Muhammad Syazali Ramli dilantik sebagai pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutif CEO Telekom Malaysia Berhad TM berkuat kuasa 1 Mei 2017. Dalam satu kenyataannya, TM berkata Datuk Seri Syazali menggantikan Tan Sri Zamzam Zerani Muhammad Isa yang bersara sebagai CEO kumpulan pada 20 April ini. Datuk Seri Muhammad Syazali kini berkhidmat sebagai CEO Serantau dan Naib Presiden Eksekutif Korporat EVP Aziata Group Berhad. DM yakin menerusi era kepimpinan baharu itu akan mengukuhkan lagi kedudukan kumpulan itu sebagai peneraju industri telekomunikasi di Malaysia. Amanah Saham Nasional Berhad ASNB menawarkan harga istimewa RM100 untuk perkhidmatan pengurusan perwarisan hibah amanah dan perisytiharan amanah sehingga 1 April ini. Ia bersempena pengancuran Minggu Saham Amanah Malaysia MSAM 2017 yang akan berlangsung di Temerloh Pahang bulan depan. Permodalan Nasional Berhad PNB dalam satu kenyataan berkata, borang pendaftaran bagi kedua-dua perkhidmatan tersebut boleh diperoleh di kesemua 30 pejabat cawangan ASNB di seluruh negara atau dimuat turun di laman webnya. Menerusi hibah amanah dan peistiharaan amanah, proses tuntutan waris untuk harta pusaka berbentuk unit amanah ASNB dipermudah dan dipercepat dengan mengambil masa kira-kira 30 hari untuk diselesaikan. Berdasarkan undang Undang Malaysia, unit amanah dikategorikan sebagai harta persendirian dan ini menyebabkan pewarisan unit amanah tertakluk kepada undang-undang probet dan pentadbiran. Ini bermakna hanya pentadbir atau wasi yang dilantik oleh mahkamah sahaja yang boleh menuntut harta pelabur yang telah meninggal dunia tanpa kaedah tuntutan seperti hibah amanah, proses pengagihan harta pusaka berbentuk unit amanah mungkin rumit dan memakan masa yang panjang. Silt Holdings uh, Berhad bercadang memper, uh, memperuntukkan RM200 juta ringgit untuk memperkukuh perkhidmatan logistik marine sedia ada. Pengerusi eksekutifnya Datuk Muhammad Azlan Hashim berkata peruntukan ini merupakan sebahagian hasil pelupusan pegangan dalam sistem lingkaran Leboraya kajang raya Kajang Silk kepada Permodalan Nasional Berhad PNB berjumlah RM380 juta. Ringgit. Uh, Silt Holdings Berhad going forward will be a company that's more focused in the marine logistics industry. Bercakap kepada media selepas mesyuarat agung luar biasa EGM Salt Holdings, Datuk Muhammad Azlan berkata pihaknya telah menerima kelulusan pemegang saham untuk melupuskan 100% saham terbitan dan modal saham berbayar dalam konsesi raya itu. Silt Holding dan PNB mempunyai tempoh sehingga akhir April ini untuk memutamatkan transaksi tersebut. Lebih 15,000 peserta dijangka menyertai kempen Hari Sarapan Terbesar Milo 2017 yang akan diadakan di tujuh lokasi seluruh Malaysia. Menurut Pegawai Eksekutif Unit Perniagaan Milo Nestle Malaysia Berhad, Filomena Tan, kempen itu bertujuan menekankan kepentingan sarapan terutamanya bagi kanak-kanak. We are having what we call the Malaysian Breakfast Day. So this is already gone ongoing for several years now. We have received overwhelming response from our Malaysian uh, respondents. That's why we are now going to seven locations, and all seven locations we are having the run. Acara larian sempena Hari Sarapan Terbesar Milo Malaysia ini telah berlangsung di Pulau Pinang pada 19 Mac lalu. Lokasi seterusnya adalah Kota Kinabalu, Kuching, Johor Bahru, Kuantan, Kota Bahru dan Putrajaya. Di malam Presiden sedia duduk semeja dengan pemangku Presiden bagi cari jalan penyelesaian. CDM optimis sport hoki wanita mampu pertahankan emas yang dimenangi pada sukan siang lalu. Baik, uh, sukan kami mulakan dengan susulan dakwaan wujud Gentlemen's agreement mengenai kedudukan kerusi nombor satu kepimpinan Persatuan Badminton Malaysia BAM. Timbalan Presiden Datuk Seri Muhammad Nur Zakaria berharap tidak akan berlaku pertandingan pemilihan perebutan jawatan Presiden. Malah beliau bersedia untuk duduk semeja dengan pemangku Presiden Tan Sri Muhammad Al-Amin Abdul Majid bagi mencari jalan penyelesaian Bagi Datuk Seri Muhammad Noor Zah, apa yang penting ketika ini adalah keutamaan memastikan pentadbiran persatuan berjalan lancar serta tidak meletakkan ahli gabungan dalam keadaan dilema. Datuk Seri Muhammad Noor Zah juga yakin kemelut tersebut mampu diselesaikan secara baik. Kita seboleh-bolehnya ingin mengekalkan tradisi bahawa tidak ada perbuatan jawatan yang akan menyebabkan uh, akhirnya uh, organisasi tersebut uh, berada dalam keadaan tidak menentu. Uh, saya berharap bahawa uh, uh, bahawa satu penyelesaian akan dapat di, uh, dicapai. Uh, saya uh, sedia uh, duduk uh, bersama-sama dengan Tansi Alamin. Norza ditemui di Ibu Negara. Secara tradisi, bagi jawatan tertinggi kepimpinan BAM, tidak pernah berlaku pertembungan. Mesyuarat agung tahunan AGM BAM dijangka berlangsung 8 April depan di Kuching, Sarawak. Baik, mesyuarat jawatan kuasa eksekutif Persekutuan Sukan C, CGF hari ini meluluskan dua usul. Selain meluluskan usul penubuhan badan suruhan jaya penyiaran bagi mengawal semua aktiviti dan butuh penyiaran sepanjang Sukan C ke-29 Ogos ini, Ahli mesyuarat turut bersetuju bagi penubuhan panel timbang tara khas yang bertanggungjawab menyelesaikan sebarang pertikaian ketika berlangsungnya temasya. Uh, Datuk Nozar Menurut Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Tunku Imran Tunku Jaafar yang juga Presiden CGF, Penemuan panel tersebut dilihat bertepatan dalam memastikan satu keputusan pantas dan tepat dapat dibuat oleh panel bertauliah. Apatah lagi jika kes tersebut memerlukan pendengaran dan keputusan segera. Jelas Tan Sri Tunku Imran sebanyak lima negara akan menyertai panel tersebut dan ia akan dipengerusikan oleh Tuan Rumah Malaysia. Uh, the first one Uh, was the establishment of an arbitration panel uh, for the coming 29th Sea Games, uh, which is provided under Article 42 of the Sea Games Federation Charter and Rules. Uh, this is the first time. manakala cadangan daripada Singapura agar pemanah para mereka mendapat kelebihan tertentu ketika bersaing di temasha dui tahun itu ditolak dalam mesyuarat jawatan kuasa eksekutif CGF. Tan Sri Tunggu Imran berkata demikian selepas mesyuarat. Atlet Paralimpik Negara Muhammad Afiq Ali Hanafiah berjaya merangkul pingat perak dalam acara 200 meter kategori T12 masalah penglihatan di kejuanan olahraga para dunia kali ke-9 yang berlangsung di Dubai, Emirates Arab Bersatu. Dalam acara tersebut, tempat pertama berjaya dimenangi atlet dari Britain, Zachary Shaw dengan catatan masa terbaik 22.93 saat dalam saringan kedua. Terdahulu dalam saringan pertama, Muhammad Afiq mencatat masa terpantas 23.34 saat untuk menduduki podium di tempat kedua. Tempat ketiga milik atlet Vahid Ali Najimi dari Iran dan pada termasya sukan para ASEAN APG di Singapura 2015, Muhammad Afiq berjaya mencipta rekod baharu kejohanan selepas melintasi karisan pendamat dalam masa 23.32 saat. Baik, selanjutnya menjelang Sukan C Ogos ini, Chef Division Sukan C 2017, Datuk Marina Chin optimis kuat hoki wanita mampu mempertahankan pingat emas yang dibenangi di Singapura 2015 lalu. Namun pemain diingatkan untuk sentiasa mengambil berat aspek kecergasan dan pemakanan yang berkhasiat demi memastikan kesihatan dan kecergasan berada di tahap yang terbaik. Jaga-jaga uh, dengan pergerakan mereka uh, supaya selamat sampai mesti <laughs> selamat selalunya lah. Dan uh, kedua ialah tentang uh, pemakanan oleh kerana uh, sekarang kita dengan macam-macam tetapi uh, nasihat saya ialah kalau sejauh mana yang boleh makan di dalam Uh, kawasan apa uh, atau yang disediakan oleh pihak MSN supaya semua terkawal dan uh, juga tentang kecederaan you know uh, they have to make sure that they do what is necessary warm up properly and all that untuk mengelakkan kecederaan, kecederaan. Tambahnya mereka mempunyai masa rehat yang mencukupi persediaan sukan SEA Ogos ini meskipun akan ke Afrika Selatan atau Belgium bagi saingan separuh akhir Liga Hoki Dunia pada Jun atau Julai ini. Selain itu peluang pasukan hoki dalam dewan wanita untuk meraih pingat di Sukan CKL 2017 adalah cerah walaupun pertama kali dipertandingkan. Datuk Marina Ching ditemui ketika lawatan ke pusat latihan skuad hoki wanita di Bukit Jalil. Sementara itu, penolong jurulatih hoki wanita Lailin Abu Hassan kini memberi fokus untuk latihan pasukan hoki dalam Dewan menjelang termasuk KL 2017. Tim di mana kita uh, dapat lihat um, seperti uh, negara apa ni Thailand dengan Indonesia pun uh, kita tidak boleh pandang mudah uh, tentang uh, capability diorang. orang. So uh, kita harap semua pemain uh, akan lebih fokus untuk uh, capai uh, dua uh, peringkat emas um, untuk SEA Games kali ini. Bagi Kapten Pasukan Hoki Wanita, Siti Nur Amrina Ruhani, walaupun skuad hoki negara dibarisi gabungan muka baru dan lama, misi mempertahankan emas di laman sendiri pasti akan dicapai dia ya, uh, macam uh, kami tidak akan memandang mudah pada setiap-setiap uh, pasukan yang bertanding. Uh, sekarang ni uh, sekarang kami hanya memperkemaskan uh, prestasi pasukanlah untuk kami mengekalkan uh, gold medal nanti. Okay. Pasukan OK Wanita akan terbang ke Eropah bulan harapan untuk perlawanan persahabatan di Belgium, Jerman dan Belanda sebagai persiapan skuad menghadapi kejohanan separuh akhir Liga Hoki Dunia. ini pula mengenai kejohanan hoki bawah 16 tahun kebangsaan. Skuad hoki wanita Pulau Pinang berjaya meraih kemenangan besar apabila menewaskan Terengganu 11-1. Pulau Pinang memperolehi gol Pulau pertama memperolehi... menerusi pukulan penalti pemain Normaizatul Hamim Syafi Sheikh Fuad pada minit ke-18. Kapten pasukan hoki Pulau Pinang, Siti Nur Arfah Muhammad Nur, mempamerkan aksi cemerlang selepas meledak tujuh gol dalam perlawanan tersebut. Terengganu hanya mampu memperolehi jaringan pada babak suku ketiga perlawanan menerusi pukulan sudut penalti pemain Nur Aisyah Nasir. Jurulatih skuad hoki wanita bawah 16 tahun Pulau Pinang, Muhammad Nasir Mat Isa ternyata bangga dengan prestasi pemainnya. Puas hatilah dengan persembahan anak buah saya. Memandangkan dengan perlawanan pertama dengan Pahang, mereka masih lagi belum konsisten. Tapi perlawanan kedua dengan Terengganu, mereka dah uh, mempunyai persepahaman dan dapat uh, mempersembahkan permainan yang cukup cantik lah. Dan mereka uh, akan bertemu dengan Terengganu uh, dengan Negeri Sembilan game yang ketiga untuk melayakkan diri ke pusingan seluruhnya iaitu kumpulan XY. Baik, ini pula uh, kejohanan persorangan Piala Dunia Bowling Padang di New South Wales, Australia. Pemain bowling padang negara Nur Hashimah Ismail meraih pingat gangsa selepas tewas kepada pemain New Zealand, Joe Edwards. 2-10, 5-9 dalam saingan separuh akhir kejohanan. Nur Hashimah, 45 tahun, terlebih dahulu mara ke separuh akhir selepas menewaskan Ronaline Greenlees dari Filipina, 16-8-5 dalam perlawanan playoff wanita. Kejohanan yang berlangsung di klub Warilla Bowls dan Rekreasi itu menyaksikan juara dunia empat kali Joe Edwards dijadualkan bertemu Lucy Burry dari Guernsey pada saingan akhir esok. Seorang lagi wakil negara Sophie Rusli yang turut mara ke separuh akhir esok bakal bertemu seorang lagi pemain New Zealand Ali Forsyth yang juga pemenang pingat emas dalam kategori empat sepasukan di kejohanan dunia di Christchurch tahun lalu. Malaysia menyasarkan mempunyai 20,000 profesional data dan 2,500 saintis data dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM menjelang tahun 2020. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari berkata menerusi bidang itu ia dijangka mampu menyumbang 20% kepada pembangunan digital ekonomi negara. Setakat ini, Malaysia hanya mempunyai 350 orang saintis data. Ya Ini kerajaan berhasrat. Lebih-lebih lagi tahun ini kita, apabila yang berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa tahun ini adalah tahun internet digital economy. Dan kita sasarkan pada tahun 2020 at least 20% contribution daripada bidang ini. Jadi lebih-lebih lagi kita tahu insyaAllah besok Jack Ma daripada Alibaba akan datang ke Malaysia dan kita percaya beberapa perjanjian akan ditandatangani dan antaranya kita dah dimaklumkan bahawa KL Aeropolis akan menjadi satu fulfillment hub lah dalam menjayakan digital free trade zone terutamanya yang satu-satunya di dunia ini yang akan berlaku di Malaysia ni. Datuk Jailani merasmikan bengkel Inofan Olabot Anjuran Fakulti Kejuruteraan Elektrik Universiti Teknologi Mara UITM di Shah Alam. Bengkel tersebut bertujuan memberi pendedahan awal bidang robotik kepada 23 peserta yang berumur lingkungan 6 hingga 15 tahun. Jejantas pejalan kaki berbumbung di antara stesen LRT Bandaraya dan Wisma Bumi Raya di Jalan Raja Laut, ibu negara dibuka secara rasminya hari ini. Jejantas berharga 7.2 juta ringgit itu selaras dengan konsep bandaraya selamat iaitu pengasingan laluan pejalan kaki dengan laluan kenderaan. Rasmi disempurnakan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor dan projek pembinaan mengambil masa 17 bulan bermula 7 Julai 2015 dan siap pada 30 Disember tahun lalu. Dijantar sepanjang 200 meter yang dicat dengan warna pelangi turut dilengkapi kemudahan eskalator dan kamera litar tertutup CCTV. Ia disediakan bagi memberi kemudahan dan menjamin keselamatan pejalan kaki khususnya yang menggunakan kemudahan LRT Bandaraya. Satu lagi projek jantas yang menghubungkan Hospital Kuala Lumpur dan Jalan Pahang dijangka siap awal bulan depan. Baik, uh, National Nasional 8 edisi 21 Mac berakhir di sini dan segmen bersama YB menyusul selepas ini. Kami tinggalkan anda dengan visual perasmian 5 2017 akhir kata. Assalamualaikum. Salam negaraku, satu Malaysia.